Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni guys kita mancing lagi. Okay guys, jangan bosan-bosan ya guys tengok saya punya video. Doakan saya dapat monster guys. Jangan lupa subscribe, like, view sampai habis, okay? Batuk lah guys. Makan sate guys. Makan sate sambil mancing. Gelojok lah makan. Lapar. Ni makan ramek. Beli dekat pasar malam tadi. Jom jemput makan. Macam tak usik lah guys. Tak tahu kenapa. Bagi ikan makan. Makan tulang ayam. Dedak tak nak makan, bagi dia tulang ayam.
tak nak makan, kita yang makan. Makan tu. Apa guys? Dia tarik tu. Ikan kecil kot. Goyang teruk. Dah tarik dah. Alhamdulillah habis. Dah kenyang. Ni pula Milo ais. Oh, makan dekat tepi-tepi tasik ni, apa pun semua boleh masuk lah. Alhamdulillah. Buang sampah dulu. Penonton. Nah. Wow. Tumpan jadi iklan. Ni artis saya 2 orang ni. Import daripada Batu Belah. Peminat mancing, peminat setia mancing. Setiap hari datang dekat Batu Belah. Say hello sikit.
Hello, macam tu. Alah, malu-malu. Tadi je kena bagi tahu kawan-kawan nanti. Kita orang gaming je. Oh, gaming. Boleh lah. Gaming campur mancing. Baru, re. Kalau main gaming mancing tu, tahu tak? Ha. Tengok ikan nak makan dah. Tengok. Pakcik letak umpan sikit. Confirm dapat. Tak apa, bagikan cepat besar. Boleh mancing hari-hari. Aduh. Alah, hai comelnya guys ikannya. Comel lote. Ingatkan nak kumpau. Last-last dapat comel lote. Pecahlah kumpaunya. Ikan kecil guys. Kita rilis. Salam Lestari. Bye-bye. Okay lah guys, kita balik dulu. Bye.